ada ganti baju. Ah ya, itu loh kan ya. Selamat. Apa tuh? Banyak kan kalau di luar negeri. Happy birthday. Adi ucapan. Okey, kepada kakak, selamat hari lahir kakak. Semoga panjang umur dan dimurahkan rezeki selalu. Selamat pengantin baru juga untuk kakak dan boboi. Kebahagiaan milik korang selamanya. Semoga berkekalan hingga ke jannah. Amin. Daripada Nadia. Ada apa-apa ucapan tak? Okey, tahniah lagi sekali. Ni. Okey.